Boleh ke belum lagi? Ya, mulu Ustaz. Boleh. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasul. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So saya yang sesi tentang Fatimah binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan saya kenapa recording stop? So, apa jadi pada rakam kita? Okey, boleh, boleh. Okey. InsyaAllah kita akan pergi dulu tentang riwayat-riwayat terakhir tentang Fatimah sebelum masuk ke isu Syiah ni. Dan memang kenapa kita punya rakaman ni this stop line tak cerita tak stable sangat okay. Saya takut apa nama ni, kalau rasa nak setting dulu okey, saya boleh berhenti sekejap. Saya takut dia mana rakam pula. Ustaz tunggu sekejap je. Sekejap Ustaz ya. Nak stabilkan line dulu sekejap ya. Ya okey, saya okey je. Kalau dah selesai beritahu eh. Saya ini. Oh, tanya lah bagi ya. Bagi yang mampu untuk berpuasa. Kalau tak study. Saya rasa. Orang lain boleh buat. Saya boleh buat tak? Saya punya line stabil juga ni. Kalau boleh pas pada saya. So saya simpanan laptop saya dulu rakaman ni. Ke macam mana? Ini live dekat tempat lain kan? Live dekat Facebook.
Yeah.